Okay. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi tajuk kita pada pagi ini ada kesinambungannya sebenarnya dengan perbincangan saya yang telah lalu mengenai kesalahan bahasa. Kalau dulu saya lebih fokuskan kepada penterjemahan dan penggunaan bahasa Melayu di papan-papan tanda, papan notis dan brosur-brosur iklan. Tapi kali ini masih mengenai kesalahan bahasa, sama ada dalam bentuk lisan atau percakapan maupun tulisan yang kita ni gunakan sehari-hari seperti dalam surat menyurat, karangan dan sebagainya yang sudah menjadi suatu kebiasaan yang kita ni sampai ada yang kita ni warisi dari turun temurun dan sukar atau janggal untuk kita mengubahnya. Jadi tajuk ini merupakan sebuah ungkapan sebenarnya yang cukup sederhana bagi mengajak kita semua, terutamanya saya sendirilah untuk sentiasa membiasakan diri menggunakan bahasa Melayu yang baik dan yang betul. Dan jika sudah terbiasa menggunakan sesuatu itu dengan cara yang salah, jadi kita berusahalah untuk membetulkan kesilapan tersebut. Jadi betulkan yang biasa itu agar tidak selama-lamanya kita ni melakukan kesilapan. Jadi apa yang dimaksudkan oleh Puan ialah mengenai dengan bentuk kesalahan-kesalahan bahasa yang biasa kita gunakan itu. Mungkin dapat dijelaskan lagi? Okey. Sebenarnya banyak bentuk kesalahan bahasanya dalam terutama sekali pengguna-pengguna bahasa Melayu tanpa kita ni sedari ataupun kita ni sedari. Jadi contoh-contohnya tu kita ni boleh lihat. Saya bagikan pada 3 bentuk utama, iaitu bentuk ejaan, yang kedua bentuk tata bahasa, yang ketiga peribahasa ataupun simpulan bahasa. Jadi contoh-contohnya itu seperti ejaan ini sering berlaku ni di mana saja. Contohnya definisi menjadi definasi. Okey, definisi. Itu yang biasa tu istirahat. Jadi istirahat. Yang benarnya yang betulnya istirahat. Ya. Kubis. Biasa kena panggil kubis kubis. Sayur kubis. Kubis. Ya. Okay. And then taugeh, mana ada H? Taugeh. Bukan taukeh Taukeh. Atau H tu belakang je. Dan lain lagi merbahaya. Berbahaya sebetulnya. Berbahaya. Okay. Catit. Nada tu catat. Okey. Tauladan, teladan. Okey, itu bentuk biasa tu yang paling banyak ni kata majmuk. Kata majmuk ni adalah 2 perkataan yang ditemukan. Seperti atur cara, biasa deh. Kita ni melihat atur cara diijaz secara terpisah. Sebenarnya ia bercantum. Okay. Setiausaha, kita ni ada jawatan kuasa, sama ada. Jadi diejaz sama ada tu diejaz secara dipisahkan. Kalau teladan tadi meneladani macam mana? Memang dari kata dasar teladan. Okay. Jangan tauladan jangan tauladan. Jangan tauladan. Sama dengan pendalaman dan pedalaman. Sepatutnya pedalaman ya. Kenderaan dan keinderaan berbeza ya. Kenderaan. Jadi itu kata majmu'ah. Banyak lagi kata serapan misalnya. Chop. Mana ada chop? Ini ada cap. Okey. Cap. Analisa. Sebenarnya analisis. Okey. Pensil, ejaannya S-E-L bukan S-I-L. Okey. Legenda, sebenarnya legenda. L. Legenda. Bukan la. Bukan. Legenda. Dan juga kata ganda. Kata ganda berirama ataupun berentak. Misalnya sampah sarap mesti dibuat sempang. Kalau ditulis tu dia ada sempang. Bolak-balik, kuih muih. Biasanya dada dibuat sempang. Macam mana dengan perkataan pergi balik? Pergi balik. Misalnya ulang alik ulang alik memang kata ganda. Bukan ulang alik kan ni bahasa orang Tinglor kah?
Mungkin dapat dibetulkan. Sebabnya Tidak. kalau dulu orang telur ulang aliknya. Indah. Ulang alik itu bukan Memang artinya sama bahasa tu. standard tu. Standard ada dalam Ah. dan ia berupa kata ganda berirama juga Okey. atau berentak. Jadi harus dibuat sempang. Mhm. Dan juga kita ni juga sering mendapati kesalahan dalam kata-kata imbuhan Okey. yang kata-kata dasar yang menerima penambahan sama ada di depan atau di belakang ataupun secara serentak seperti masakan dibuatnya 2K sana sedangkan masakan okey. adalah satu Okey. kata nama masakan dan dimasukkan adalah perbuatan jadi dibuatnya 1K saja sana salah tak okey. sebabnya di belakangnya itu sebenarnya ada imbuhan kan Okey. masuk adalah kata dasar Masukkan ya. kan okey. disambung. Jadi itu kadang-kadang silap Ya. ataupun sama ada kita ni Sering indah terlepas sedar, pandang, ya. indah sadar sama ada atau kita ni indah tahu sebenarnya fungsi imbuhan itu dan mana kata dasarnya itu harus dipelajari. Kalau lah, kita melihat juga hari ini kalau kata ni macam berurusan dengan mana-mana jabatan ke apa, ada masih menggunakan ejaan lama yang tidak diubah dengan ejaan baru. Misalnya bilik, B-I-L-E-K, sepatutnya B-I-L-I-K. sepatutnya Jadi masih banyak yang belum diubah perkara memang ni. memang Ya. betul. Secara perlahan-lahan. Ya. Jadi kita ni mengubah Tapi sudah agak kebiasaan lama lah. sepatutnya sudah Sepatutnya tidak lagi mesti, perlahan ni, terlalu perlahan ni. Terlalu perlahan namanya tu. sama ada tidak peka atau okey. bagaimana kita tidak pasti Pasti, ya. ya. Jadi bentuk kedua tata bahasa. Okey, Ya. tata bahasa lebih kepada macam penggunaan sendi nama seperti kereta baharu, bukan kereta baru. Okey. Okey? Ya. Kalau baru sampai, Okey. ia berkenaan dengan masa. Perbuatan atau masa, macam perbuatan masa. Baru. Kalau baharu lebih pada adjektif, adjektif. Kereta baharu, kerusi baharu. Ini pun masih kita ni biasa menggunakan Ya. kereta barunya, yang balik kereta baru kemarin. Itu membrunaikan. Bahasa Tapi Brunei. alhamdulillah dalam kebelakangan ni bahasa di bidang penyiaran lah ya. Ya, terutama sekali penyampaian dalam berita dan sebagainya di negara kita sendiri, negara Brunei Darussalam dan juga Malaysia sudah menerapkan perkataan baharu ini ya, sudah baharu. ditukar ke baharu ya. itu Tapi Tidak ada- lagi menggunakan baru ya. Ya, ada juga digunakan dalam berita bukan di Ketani di negara Brunei saja, di luar negeri saya mendengar pendapatan negara kasar atau pendapatan kasar negara. Mana yang betul? Sebabnya kalau kita ni negara kasar, patutnya negara Brunei, negara Pendapatan Malaysia, kasar. bukan negara Pendapatan kasar. Pendapatan Ya, kasar. sepatutnya pendapatan kasar negara. Ya. Saya kira barangkali ini adalah translation daripada orang yang tidak arif dalam bahasa Melayu, tapi orang kata ini membiasakan kesalahan ini. Itulah Menggunakan nanti kita ni barangkali lah. biasakan yang betul. Betul dan betulkan yang biasa. Itulah yang maksud saya tadi. Jadi contoh lewah lagi macam lewah ni kita ni lihat dari barisan pemain-pemain. Biasanya selalu barisan pemain-pemain bolanya. pemain, ya. Sebenarnya kita ni pakai barisan sudah banyak. Sudah jamak. banyak, ya, betul. Pemain Jadi, pun banyak sebenarnya. barisan pemain saja. Bagaimana Ataupun kalau ahli? Perlukah disebut dua kali ahli ataupun ahli? Cukup saja. ahli jawatan kuasa Ya. misalnya ahli saja. Dan banyak rumah-rumah, banyak jadi rumah-rumah diganda lagi. Jadi bentuk gandaan ni ada yang betul seperti macam penggunaan macam rumah pangsa. Itu betul. Rumah pangsa, bukan rumah pangsa. Ataupun setiausaha tetap. Itu betul lah. Ya. Digandakan setiausahanya. Dan ada pertanyaan juga Ya. barangkali mengenai dengan isteri-isteri menteri-menteri. Macam mana? Isteri-isteri betul. Betul. Jadi isteri-isteri itu sudah banyak. Jadi menteri sahaja. Macam biasanya kita menggunakan Menterinya tidak payah isteri-isteri pembesar negara ya, itu biasanya kita gunakan Ya, ya. betul. Jadi menggunakan dua sebutan, dua. Kalau isteri para menteri, Betul, boleh. Betul, boleh. Jangan para-para. jangan para-para. Itu tidak betul. Kalau para-pari boleh. Maksudnya almari kadang. Ya. Dan juga kadang-kadang kita pun biasa dalam minit mesyuarat lain-lain hal. Itu salah juga. Hal-hal lain. Itu adalah dan juga ada kesalahan dari segi diksi ataupun pemilihan makna seperti sama ada telur ataupun telur. Ya. O dengan U lain kan, dokong dengan dukung. Itu biasa banyak nih kesalahan dukung. Saya mendokongnya. Mendokong usaha Mendukung. tuan haji. Ya. Padahal
Dia Mendukung. ejaannya adalah dukung. Okey. Kalau dokong merupakan sebuah buah buah jenis buah. okey. Dokong tu buah. Atau dokong atau apa menyikutnya kata ni didokong. Dukung. Atau dukung. Dukung. Okey. Sikut ataupun angkat Okey. ataupun macam Okey. itulah. Rasmi ataupun resmi. Jadi sedikit saja kesalahan ejaan itu akan merubah maknanya sebenarnya. Betul sekali. Jadi itulah kita ni sudah kadang-kadang kebiasaan. Jadi kita ni boleh memperbetulkan sebenarnya. Ya, kerana ada di antara perkataan-perkataan itu adalah pengaruh daripada influence daripada bahasa Brunei. Ada. Seperti yang saya katakan tadi, Ya. barat. Barat dan berat itu. Tapi sebenarnya kalau barat itu Brunei membawa pengertian kepada berat. Berat. Tapi dalam bahasa standard barat itu saya mata angin. Utara timur selatan barat. Tapi kita ni masih juga mata angin pun boleh tapi mengikut konteks ayat. Ya. Itu kebanyakannya dalam lisan percakapan yang biasanya kita Ya. ni terikut-ikut. Seperti juga tadi pensil atau dari bahasa Inggris pencil kan. Pencil, ya, Jadi kita ni pun terikut-ikut Tadi pinsel. SIM, Ya. pinsel. Pinsel. Dan Pinsel. sering juga berlaku kesilapan yang kecil tetapi memberi kadang-kadang kalau tadi mendengar memang apa tu sesuatu yang melucukan lah ya. Ya, betul. Kan makan sop. Sebenarnya sup. Kalau sop itu sabun kan dalam bahasa Inggris sop sabun. ya. Nak makan sop kan. Ya, membruneikan artinya tu. Membruneikan. Jadi sebutan yang betul kan makan sup, bukan sop. Ya. Tapi orang kata makan sop tu ni. Artinya makan sabun. Ya bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Sama saja. Jawab Adalah apa? kan. Itu bahasa Jadi, rojak betul, sudah tahu. sebutannya harus sup ya. Makan sup ya. Makan sup. Dan bentuk ketiga adalah bentuk saya rasa paling menarik iaitu peribahasa dan simpulan bahasa ataupun ada juga yang kita katakan sebagai bahasa majmuk atau kata majmuk kiasan. Ya. Jadi peribahasa seperti harapkan pagar makan padi. Itu salah bukan pagar pegar. Harapkan pegar makan padi. Okey. Pegar bukan. Itulah yang saya Apa katakan. perbezaannya pagar dengan pegar itu? Pagar yang Ya, okey. Yang alat dibina. alat yang dibuat ataupun dibina. Okey. Pegar. Pegar adalah seekor burung ataupun ayam hutan. Jadi kalau dilihat daripada segi logik makna, harapkan pagar makan padi mana ada makna kan? Ya, Pagar sebabnya tu kan? Cigo yang mengajar macam tu. Cigo yang menyebut perkataan pagar. Saya masih ingat lagi tuan ya, dan puan ya. Ya, Waktu Damit dulu darjah 3 darjah 4 Ya. macam tu pakai darjah lah kan. Disebut peribahasa dan juga sebagainya yang seumpama begitu dengan gambarnya sekali bah. Ya. Dia tanya Gambar pagar. makan padi dong buat pagar dan padi yang tumbuh. Saya ketani bayangkan pagar itu makan padi, pagar merimpih padi itu. Dikelirukan. Jadi Cigo itu pun salah lah sebenarnya. Itulah yang saya katakan kita sudah mewarisi Okey. dari zaman berzaman Ya, ya. kesalahan itu. Masuk mewarisi ya. Kita Ini mewarisi. yang dimaksudkan mewarisi. Jadi Okey. harus kita ni Pegar sebetulnya. Ya, Pegar. ingat tu Cigo para guru bukan pagar, pegar. Dari pegar Pegar ni atau sejenis burung. jenis burung. Sejenis burung, pegar. Jadi itu baru logik kan, pegar Ya. makan padi. Ya. Ya, betul. Dan satu lagi melepaskan batuk di tangga, bukan batuk macam itu. Okey. Batuk adalah sejenis alat yang diperbuat daripada tempurung kelapa Okey. untuk mencedok air. Dulu kan cuci kaki. Ya, Okey. betul. Itu adalah batuk di tangga tu. Apa yang dapat dibayangkan oleh selama ni adalah orang yang batuk di tangga. Ya, itu adalah salah satu. Tapi sekurang-kurangnya kita belajar ya tuan ya. Alhamdulillah. Kita belajar daripada seorang yang inilah yang lebih arif mengenai perkara ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya kira rata-rata orang bayangkan melepaskan batuk di Ya, tangga itu batuk. memang Saya batuk pun bayangkan lah. itu. Ya, Batuk di betul. tangga sajanya. Saya pun mula-mula begitu. Sebabnya orang tua-tua dulu selalu duduk di pantaran sering tangga batuk-batuk kadang-kadang atau melepaskan batuk Tapi di tuan, tangga. jangan diintai cigu yang dulu-dulu tu. Tidak, jangan ditak. Tadi buat pembetulan saja. Jangan bentai ya. Ya, indah. Soalnya cigu yang dulu tu dengan cigu karangan ni jauh bezanya. Ya. Cigu dulu-dulu mungkin ada banyak yang dada. Cigu karangan ni masih muda-muda. Dan ada lagi merah padam. Merah Sebenarnya merah padma. Padam tu padam habislah. Ya. Padam habis. Kalau padma itu adalah merah padam tu dari perkataan merah tu, padma itu adalah sejenis tumbuhan bunga Jadi kemerah-merahan. Padma.
Merah Padma. Bukan merah padam. Bukan. Tapi ada orang cakap, merah padam semuanya. Itu memang sudah kita warisi. dari warisi. Itu dah sudah masuk bab dulu. warisi. Ya. Sepatutnya bunga tu merah, bunga Padma tu namanya merah. Ya. Jadi kemerah-merahan bunga Padma. Ya. Okey. Bunga sejenis Jadi bunga yang Padma, berwarna merah Padma. kemerah-merahan. Jadi merah Padma. Padma. Dan satu lagi mata keranjang. Aha. Mata keranjang. Keranjang ni kita Bakul, bakul kan keranjang, sejenis keranjang, tapi sebenarnya keranjang. Ranjang tu katil. Itu adalah asosiasi yang tidak baiklah kalau lelaki melihat wanita. Mata keranjang begitu. Tujuannya yang lebih ke bukan bakul, tidak ada kena mengena dengan. Saya membayangkan mata keranjang tu matanya banyak, Bang. Jadi banyak ani mau jual ani juga. Itu adalah salah satu daripada itulah muhasabah diri. Terima hakikat. Ya, terima hakikat. Kita tertipu. Ini timpah tertipu. Kita serupa ya. Jadi itu fenomena bahasa sebetulnya. Tapi sekurang-kurangnya alhamdulillah kita bawa kemari kan. Jadi sekurang-kurangnya membetulkan keadaan sebelum terlambat. Lambat lebih bagus daripada tidak ada sama sekali. Kan? Kan? Jadi selain daripada itu apa lagi Puan yang mungkin yang jauh lebih penting okey tadi tadi apa tu batuk memang alat untuk mencedok air untuk mencuci kaki. Ya, batuk. Sebab orang dulu-dulu membuat peribahasa memang berpandukan alam sekeliling. Ada buku baharu yang diciptakan yang dibuat yang betul-betul bukan yang lagi menyeleweng bukan. Ada. Mungkin nanti boleh diusahakan. Tolong ya supaya generasi kita ni yang baru biasanya kalau menggunakan buku yang lama masih dengan gambar pagar gambar pagar memanglah kata ni terbayang itulah. Soalnya bukan yang memberi nama burung atau nama burung pagar. Betul. Jadi itulah. Jadi apa di antara sebab-sebab yang menjadikan ketani menggunakan bahasa yang salah tu? Jadi ada kesinambungannya tadi daripada kenapa ketani mewarisi dari zaman berzaman. Jadi kita ni selalunya sifat ketani ni menerima saja, kurang kritis orang ketani. Kita tidak diajar untuk berfikiran kritis sebetulnya. Sebabnya katanya diberikan ayat dengan gambar sekali macam mana kan mengkritik lagi tu. Dan mungkinlah zaman kita ni kecil-kecil memanglah tidak berani menerima sajalah. Berani melawan. Orang lagi dahulu dimarahi mata saya takut kan. Itu mana terang bersuara. Dimarahi mata pun saya takut kan. Kita ni pun kurang inisiatif untuk boleh ditambah minitnya lagi sehingga pukul 10.30. Kalau saya yang membetulkan bukan murid-murid tapi mungkin pihak berkenaan apabila melihat buku atau dengan gambaran sekali terus membuat pembetulan. Jadi mungkin salah satu juga kenapa dia salah sebab dulu ejaannya dari ejaan Jawi, jadi sebutannya tu pegar tu jadi pagar tu mungkin daripada tulisan Jawi yang banyak lama. Sebab tertentu dan ada itu dan salah satu lagi ialah jarang merujuk kamus lah. Jarang merujuk kamus. Maklumat sudah ada di ujung jari sekarang ni boleh disemak itu sajalah mungkin yang dapat saya. Masa kita ni pun dah mencukupi rupanya kan habis. Tapi kalau boleh ditambah lagi 10-15 tanya habis boleh. Boleh menambah saya balik dulu. Teruskan saja perjalanan kerja seorang. Jadi apa barangkali saranan Puan Haja lah dalam perkara kurang dari 1 minit. Mungkin memang sesuatu yang sukar kalau untuk mengubah sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan. Tapi kata pepatah Melayu alah desa tegal biasa dan lama-lama sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Atau lurus ya itulah. Jadi kita ni berusahalah sama-sama. Saya pun berusaha, kita pun berusaha, semua pun berusaha di sini insya-Allah. Macam mana ada orang tua sedikitlah ting-ting kepala tikus duit 1 sen jadi 100 boleh pakai tu Boleh pakai alhamdulillah. Nampak kayaknya Puan ya dan inilah saya biasanya kalau merujuk perkataan-perkataan dulu merujuk pada rakan saya ni. Orang senior kan. Tapi sekarang ni saya mencurigai beliau. Sebab beliau pun tertipu dengan ilustrasi gambar yang disediakan. Tapi itulah kita belajar ya Tuan. Itu sebenarnya kita sama-sama ditipu. Tutup cash ya. Ya baiklah, terima kasih Puan memperkatakan mengenai topik kita biasakan yang betul, betulkan yang biasa. Jadi sesuatu yang salah jadikan budaya, kita ni betulkan. Dan apa pun terima kasih kepada Puan Haja Anisa binti Haji Muhsin bersama kita dalam bahasa dan kesusastraan ini. Kita